Okey, bayangkan eh, Perang Dunia Pertama tengah panas-panasnya berlaku ke Eropah. Tapi, tiba-tiba muncul satu cerita yang, wow, memang tak dijangka langsung. Dan cerita ni datang dari mana? Dari Kesultanan Johor. Jom kita bongkar satu kisah sejarah yang ramai orang dah lupa tentang hadiah perang dari Johor yang bukan calang-calang, hadiah yang terbang tinggi di langit Eropah. Jadi, pernah tak anda terfikir apa sebenarnya peranan Johor masa Perang Dunia Pertama? Mesti ramai yang tak tahu kan sebab sumbangannya tu bukan biasa-biasa tau. Ia jauh lebih canggih, lebih moden daripada yang kita boleh bayangkan bukan setakat duit atau bekalan tau tapi johor bagi teknologi ketenteraan yang paling canggih masa tu cuba bayangkan johor hadiahkan bukan satu tapi dua pasukan kapal terbang lengkap kepada british dua memang sumbangan yang sangat-sangat luar biasa Okey, jom kita selami sikit kisah di sebalik hadiah perang Johor ni sebab ini bukan sekadar nota kaki dalam buku sejarah tau. Sebenarnya ia satu tindakan strategik yang betul-betul meletakkan nama Johor di peta dunia pada waktu tu. Jadi, ceritanya macam ni. Pada tahun 1916, masa perang betul-betul tengah sengit, Sultan Ibrahim dan Kerajaan Johor buat satu keputusan yang sangat besar. Mereka hantar pesawat-pesawat ni untuk bantu British. Ini bukan saja tunjukkan hubungan baik mereka, tapi juga membuktikan yang Johor ni, eh, pemain penting di pentas dunia. Tapi kan, yang hebatnya bukan setakat jumlah dia. Teknologi kapal terbang tu sendiri pun dahsyat. Jadi, apa sebenarnya yang buat pesawat-pesawat ni begitu istimewa di Medan perang? Ah, jom kita tengok apa kupayaan dia. Rahsianya? Satu je, kestabilan. Kena ingat zaman awal-awal penerbangan dulu, kapal terbang ni fuh, susah gila nak kawal. Tapi, pesawat yang Johor sumbangkan ni, ia direka khas untuk terbang dengan sangat stabil. Cuba bayangkan, macam ada tripod kamera yang mantap terapung kat langit. Jadi, pilot boleh fokus buat kerja, bukan sibuk nak kawal kapal terbang tu. So, reka bentuk yang stabil ni bagi tiga kelebihan utama. Pertama, kestabilan tu sendiri dah tentu. Kedua, ia membolehkan pemantauan dari udara jadi lebih efektif. Senang nak nampak pergerakan musuh. Dan yang paling penting, jurutebang boleh ambil gambar dari udara dengan sangat jelas. Ini satu kelebihan risikan yang memang boleh ubah nasib satu pertempuran tau. Okey, teknologi dah canggih macam ni kan. Jadi macam mana ia digunakan dekat medan perang? Ha, jom kita tengok sendiri apa tugas kapal terbang ni. Fu, kapal terbang ni memang serba boleh macam Swiss Army knife kat udara. Mula-mula, kerja dia meneroka, intip kedudukan musuh. Lepas tu, dia boleh buat misi pengeboman pula, serang sasaran dari atas. Tapi bukan tu je, dia juga jadi mata-mata di lautan, meronda dekat kawasan perairan. Dan yang paling best, dia boleh buru kapal selam musuh. Dari darat ke laut, memang aset perang yang sangat fleksibel. Jadi, nampak tak? Hadiah dari Johor ni bukan sekadar, nah ambiklah, tak. Ia adalah satu sumbangan strategik yang betul-betul bagi impak besar dekat medan perang dan inilah poin paling penting sumbangan dua skuadron pesawat ni bagi kelebihan teknologi dan risikan kepada pihak berikat pada masa yang sangat-sangat kritikal ini membuktikan yang Johor bukan sekadar tengok dari jauh tapi sebenarnya peserta aktif yang ikut sama membentuk sejarah dunia kan kisah hadiah perang Johor ni macam satu peringatan untuk kita yang sejarah ni sebenarnya ada banyak lagi lapisan yang kita belum tahu ia buat kita tertanya-tanya agaknya apa lagi cerita-cerita hebat macam ni yang masih tersimpan yang tunggu masa untuk kita jumpa jadi teruslah bertanya teruslah cari sebab setiap jawapan baru yang kita jumpa ia akan ubah cara kita pandang masa lalu